permasalahan pertama. Bagaimanakah cara bacaan bagi orang pekak di dalam solat? Ibadat solat terdiri daripada 13 rukun dan rukun-rukun ini boleh diklasifikasikan kepada 3 jenis. Rukun qalbi, rukun yang dilakukan di dalam hati. Rukun qauli, rukun yang perlu dilafazkan. Dan rukun fi'li, rukun yang perlu dilakukan dengan pergerakan anggota badan. Berdasarkan pembahagian ini dapat difahami bahawa perbincangan isu bacaan dalam solat bagi orang pekak hanya melibatkan rukun qauli sahaja. Oleh itu, rukun-rukun qauli di dalam solat adalah takbiratul ihram, membaca al-Fatihah, membaca tasyahud akhir, membaca selawat ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada tasyahud akhir serta membaca salam yang pertama. Sebagai contoh, takbiratul ihram. Pendapat pertama berpendapat orang bisu wajib menggerakkan lidah, bibir dan epiglotisnya berdasarkan makhraj huruf lafaz tersebut sekadar mengikut kemampuannya. Sekiranya tidak mampu berbuat demikian, mereka hendaklah meniatkan takbir di dalam hati. Pendapat kedua pula menyatakan bahawa kewajipan rukun ini tergugur daripada orang bisu kerana keuzuran mereka. Bahkan, memadai bagi golongan pekak meniatkan takbir di dalam hati sahaja.